Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang. Apa khabar adik-adik, belia-belia dan belia-wani sekalian? Semoga semuanya sihat sejahtera sentiasa. So, pada hari ini, pada petang ini, kita berjumpa lagi lah dalam taklimat yang keempat. Dan juga ada webinar yang akan disampaikan oleh rakan-rakan saya daripada MUDAS. So, jadi hari ini, 4 hari bulan, kita bersama lagi dalam Tech Olympics, sebuah platform pertandingan teknologi dan juga inovasi ya, yang telah dianjurkan oleh MOSTI, iaitu Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, yang telah dilaksanakan oleh Meranti, Malaysia Research for Accelerator for New Technology and Innovation, dan dengan rakan penyampainya iaitu MUDAS, Malaysia UAV Drone Activist Society, dan juga Stand for All Makerspace. MUDAS bermaksud Malaysia UAV Drone Activist Society ialah sebuah badan NGO yang menggalakkanlah penggunaan drone untuk memajukan penggunaan drone di Malaysia melalui workshop, seminar, forum, latihan dan sebagainya lah. Jadi apakah Tech Olympic? Tech Olympic ialah sebuah platform pertandingan teknologi dan inovasi seperti mana juga Olympic lah, sebuah platform pertandingan sukan . Jadi dalam Tech Olympic sini sebenarnya telah dijalankan sejak awal tahun ini dan akan berlangsung sehingga akhir tahun, yang akan melibatkan 5 keutamaan lah teknologi, iaitu kelima-limanya ialah dalam bidang pengkomputeran, pengkomputeran mikro, dalam bidang drone dan juga dalam bidang berbagai lagi termasuk dalam robotik, drone, matematik, reka bentuk kreatif, animasi dan percetakan serta pembangunan 3D. Jadi pada hari ini, pada sesi kali ini ialah kita bercakap mengenai pertandingan drone yang melibatkan 3 peringkat, 3 kategori, iaitu peringkat sekolah rendah, sekolah menengah dan para belia lah. Jadi kami menumpukan pada hari ini, pada sesi taklima hari ini kepada pertandingan untuk belia ya, yang berumur di antara 18 hingga 30 tahun. Jadi apakah objektifnya? Objektifnya ialah untuk menggalakkan belia untuk mencuburkan diri dalam bidang drone dan supaya golongan muda menjadi lebih kreatif lah, inovasi dalam penciptaan-penciptaan drone dan juga kegunaan-kegunaannya yang terkini . Jadi Tech Olympic memberi peluang kepada para belia untuk menciptalah pelbagai jenis drone yang terkini yang menggunakan berbagai teknologi yang terbaru . Jadi dalam pertandingan ini ialah pertandingan cabaran inovasi drone, kategorinya ialah 18 hingga 30 tahun, yang kami menyediakan sehingga RM15,000 hadiah untuk pemenang pertama, kedua dan ketiga . Okey, bagaimana cara untuk mendaftarkan diri? Jadi para belia sekalian, adik-adik sekalian, bolehlah terlebih dahulu masuk ke dalam website community.techlympics.my ataupun scan di sini untuk menjadi ahli komuniti Tech Olympic dahulu . Jadi sebelum boleh masuk ke dalam pertandingan ni, masuk jadi ahli Tech Olympic dahulu, kemudian akan dibawa ke satu link pertandingan dalam Google Form . Kena isi Google Form. Jadi adik-adik sekalian mestilah mencari seorang rakan lah sebagai partners . Dalam pertandingan ini. Okey, setelah masuk ke dalam Tech Olympics community, cari laman web 3.3B di step nombor 2 di sini dan ikuti cabaran inovasi drone. Di situ akan ada link untuk Google Form. Jadi saudara-saudari perlulah mencari partners dan menciptakan dia punya team lah, pasukan yang terdiri daripada 2 orang . Okey, dengan minat yang semakin meningkat dalam aktiviti drone ini, jadi aplikasinya adalah pelbagailah dalam sektor industri dan komuniti. Jadi adalah penting untuk golongan belia memberi perhatian dengan potensi kedai yang semakin meningkat dan cepatlah. Jadi pertandingan ini bertujuan untuk menyemarakkan minat belia terhadap drone. Dia juga merupakan pemangkin pertumbuhan iaitu sumber pendapatan masa depanlah yang akan menjadi sebahagian daripada ekosistem drone tech.
Okey, untuk pertandingan ini tidak saudara-saudara tidak perlukan satu pengalaman drone yang sebelum, maksudnya tidak perlukan pengalaman lah. Jadi kalau orang yang tidak tahu tentang drone pun boleh mencuba, sebab ini cumalah idea, tidak perlu membuat drone yang sebenarnya. Dan kreativiti adik-adik sekalian amatlah pentinglah. Jadi pengalaman tidaklah semestinya di sini ya. Cuma kita perlukan idea dan konsep yang baru lah. Okey, untuk pertandingan ini telah disediakan hadiah pertama sebanyak RM7,000, hadiah kedua RM4,000 dan hadiah ketiga RM2,000 ya. Tetapi finalis-finalis ya, seramai 10 orang yang terpilih akan juga mendapat sebuah set F450 DIY kits quad computers ya, yang akan dipasang bersama-sama di arena Seattle nanti. Jadi dengan bantuan kami, dan kemudian kita akan fly bersama-sama di situ. Okey, berkenaan tarikh-tarikh penting, tarikh yang telah lancarkan pertandingan ini pada 30 September dan akan tutup kenyataannya pada 25 Oktober ya. Jadi antara 30 ke 25 Oktober ni akan ada banyak pengisian lah, termasuk pengisian seperti hari ini lah. Kita akan berkongsi pengalaman, kita akan berkongsi ceramah-ceramah dengan penceramah-penceramah kita yang berpengalaman. Jadi daripada sini banyak information yang adik-adik boleh dapatkan lah, atau mungkin dapat daripada ini akan ada ilham ya, yang untuk mencipta drone yang terbaru ya. Jadi selepas penyertaan tutup pada 29 Oktober 30 pasukan yang disenarai pendek, jadi MUDAS akan memilih daripada seramai mungkin penyertaan, kita akan pilih selama 30 penyertaan yang paling baik ya, tim yang paling baik sekali. Dan kita akan sangat pendekkan, dan kita akan bagi bootcamp dalam masa 29 Oktober ke 4 November. Kita akan ada satu bootcamp. Dari situ kita akan memilih 10 pasukan yang paling baik lah ya. Jadi 4 November kita akan pilih 10 pasukan, dan 10 pasukan ini akan dimaklumkan dan akan dijemput pergi ke peringkat akhir ke, di arena Asiata pada 12 dan 13 hari bulan ya. Jadi 2 hari, 12 dan 13 November. Okay, syarat kemasukan semestinya warga negara Malaysia, umur 18 ke 30 tahun. Adik-adik mungkin dari pasir belajar ataupun sudah bekerja ataupun masih menganggur, semuanya digalakkan untuk menyertai. Pasukan mestilah diterdiri pada 2 orang. Jadi setiap ahli ini perlu daftarkan diri dalam komuniti Tech Lampik. Kemudian bila dah masuk dekat dalam komuniti itu akan ada satu sub menu, dan klik di situ dapat pertandingan drone. Kemudian isikan borang Google Form yang terdiri daripada 2 orang lah, dan nama akan masukkan anda ya. Okey, rekam untuk aplikasi drone yang belum difikirkan lagi. Jadi cetuskan idea drone yang anda yang paling inovatif lah pada hari ini. Rekam bentuk anda menyumbang kepada komuniti dan didorong oleh teknologi yang mampan lah. Maksudnya satu bentuk teknologi drone lah, ataupun kebaikan daripada drone yang saudara-saudari telah reka lah. Dia cuma idea, tetapi tidaklah boleh dalam bentuk angan-angan. Maksudnya kalau flying broom, tak boleh lah nak buat flying. Tapi kena kalau broom yang boleh orang terbang dan menyapu lantai, mungkin satu idea yang baik ya. Tapi kena tunjukkan bagaimana ia boleh dilaksanakan lah. Jadi itu satu idea yang baik, tetapi perlu ditunjukkan dia punya apa nak, sama ada dia punya justify lah, dia punya idea tu sama ada boleh berlaku ke tidak boleh berlaku ya. Jadi setiap reka bentuk yang adik-adik ada tu mestilah dan lain berjalan lain lah, dan boleh menolong kepada teknologi yang baru lah, yang mampan ya. Jadi buktikan konsep anda berdaya maju atau berfaedah secara komersial atau dalam konteks sosial lah. Jadi kalau ciptaan yang baru ni, contohnya macam kita gunakan drone ni untuk nak cek bumbung, dan kita boleh tampung bumbung yang bocor ya, untuk rumah atau bumbung yang tinggi, itu satu ciptaan yang baru lah kan. Tapi kena buktikan macam mana cara-cara kaedah hendak dilaksanakan lah untuk mencapai matlamat tersebut ya. Jadi apa yang anda perlu buat ialah setiap pasukan perlu kagumkan kami lah. Anda perlu berfikir di luar kotak lah. Jadi tunjukkan kepada kami, jelaskan konsep idea anda,
bagaimana ia membantu pengguna, adakah ia membantu masyarakat ataupun adakah ia berdaya maju secara komersial lah. Jadi kalau satu ciptaan tu perlulah di adakah dia potensi untuk dimajukan atau dikomersialkan lah, itu yang paling penting ya. Okey, setiap penyertaan perlu di menyediakan PowerPoint lah. Jadi setiap pasukan rakan anda dan anda perlulah pilih, maksudnya kalau ada seorang tu yang ada idea yang baik, mungkin seorang lagi rakan anda dia pandai buat lukisan grafikal, sebab tim tu penting lah. Jadi setiap orang boleh menyumbang kepada sesuatu yang untuk menjadi melaksanakan lah, sebab masa sangat terhad selama 25 hari. Sekarang dah tinggal berapa hari, 22 hari. Jika anda masih belum menyertai lagi, pastikan hari ini anda sign up sebagai Techlepic community dan segeralah daftar pasukan di dalam Google Form dan mulakan mencari idea kreatif dan inovasi yang baru dalam ciptaan drone yang terbaru ataupun drone yang memberi aplikasi yang terbaru untuk kerja-kerja komersial atau untuk kerja-kerja komuniti. Sebelum ni saya ada beritahu mungkin drone yang dicipta tu boleh membantu orang buta untuk berjalan ya. Jadi ini salah satu inovasi yang barulah. Jadi saya rasa ada beribu-ribu lagi jenis inovasi yang boleh membantu masyarakat, boleh untuk tujuan komersial. Jadi okey, setiap penyertaan perlu disediakan PowerPoint mungkin 10 pages ke bawah lah, dan pasukan anda perlulah menyatakan di dalam PowerPoint tersebut butiran-butiran mengenai spesifikasi drone, lepas tu apa yang inovasi dan kreativiti yang telah dicipta kan, dan apa dia punya objektif lah, objektif drone tersebut ya. Kemudian sediakan video yang berdurasi 5 minit yang akan menunjukkanlah lebih jelas berkenaan dengan inovasi yang pasukan telah cipta. Mungkin dalam boleh sediakan lab sample ataupun prototype yang tidak bergerak lah, maksudnya dalam bentuk dummy ya, untuk lebih jelas lagi penerangan tersebut. Jadi poster, perlu disediakan poster, ada grafikal dalam idea tersebut, just masuk dalam A4 paper lah. Jadi kemudian kalau ada orang kata ada capacity, boleh buat prototype lah. Prototype maksudnya yang betul-betul boleh bekerja berfungsi lah. Ini lebih kepada saudara-saudari yang mungkin berada di pusat pengajian tinggi, di makmal dan orang kata terdedah kepada ada network yang boleh buat prototype, ada 3D printer ya. Jadi benda-benda semua sangat membantu. Jadi gunakan peluang masing-masing di tempat masing-masing, kelebihan masing-masing. Jadi mungkin anda boleh keluarkan satu idea dan cerita yang terbaik lah ya. Tapi ini ialah satu optional lah, tidak semestinya. Okey, apakah skop spesifik drone yang kita hendak lihat lah. Nombor satu, topologinya dia mesti dalam mati rotor, maksudnya dia ada motor, dia bukan bersayap, dia mati rotor maksudnya dia ada quadcopters atau tricopters ataupun berbilang lah, berbilang bilang lah. Mungkin sampai 12 motor. Jadi dia punya saiz maksimal 1 meter. 1 meter daripada motor ke motor. Saudara-saudara boleh reka-reka yang kecil-kecil, bergantung kepada tujuan lah. Jadi kalau macam drone untuk membantu orang buta, mungkin tidak perlukan saiz yang besar kan. Mungkin dalam 100 cm ataupun 100 ya 10 cm yang kecil. Jadi bergantung kepada kegunaannya. Jadi beratnya maksimal 5 kg, juga bergantung kepada kegunaan. Kalau nak bantu orang buta tak perlu buat sampai 5 kg yang berat kan, bahaya. Jadi kita nak guna kesesuaian tu. Kalau kita nak guna di dalam kawasan ramai, mesti satu yang ringan, yang kecil dan selamat eh. Okey, bahan kerangka. Apakah bahan kerangka ataupun dia punya frame lah, dia punya body ya. Body tu terpulang kepada pasukan masing-masing, boleh mencadangkan dalam menggunakan apa-apa saja yang bahan yang semestinya kukuh dan kuat lah ataupun ringan eh. Mungkin ada idea untuk menggunakan barang buangan, bahan buangan ataupun buluh ya, dan bagai-bagai lagi lah. Jadi ini bergantung kepada kreativiti ya. Jenis motor, pilih perlu motor yang sesuai lah untuk penggunaan ya. Jadi semua boleh mendapat sikit maklumat ni daripada internet lah. Jadi banyak sekarang ni boleh check dalam internet berkenaan dengan drone, quadcopters dan sebagainya lah.
jenis bilah propeller, apakah jenis bilah yang akan digunakan. Mungkin pasukan boleh mencari propeller yang standard ataupun yang telah direka sendiri gunakan 3D printer dan sebagainya. Punca kuasa ialah bateri ataupun lain-lain ni, mungkin ada yang nak guna gas ke hydrogen gas dan sebagainya. Ada banyak sekarang ni, solar pun boleh guna. Ciri keselamatan, apakah ciri keselamatan yang terdapat pada drone tersebut yang apabila dia terbang atau melakukan kerja, ia dapat menjaga keselamatan orang ramai lah. Jadi apakah muatan yang akan dibawa? Kamera, selain dari kamera mungkin ada sensor-sensor tertentu untuk menjalankan kerja-kerja yang bergantung pada apa yang telah direka lah. Aksesorinya mungkin ada lampu dan sebagainya, ada loudspeaker, flight controller, apa jenis flight controller boleh gunakan, Raspberry, Arduino ataupun standard flight controller yang boleh kita carilah di dalam pasaran. Kalau saudara-saudari ada kemahiran dalam bidang kodik, mungkin boleh gunakan Wi-Fi chip untuk mengawal. Kemudian apakah ciri-ciri alat kawalan jauh? Kita ada ARS remote radio control yang standard ataupun boleh design sesuatu yang baru. Mode penerbangannya mungkin dalam bentuk manual ataupun automatik. Masa penerbangan berapa minit, 30 minit, 1 jam ataupun 1 minit pun tak kisah sebab kita bergantung pada apa penggunaannya lah. Ya. Jadi mungkin drone ni saudara-saudara cipta untuk melihat untuk membantu ibu bapa memantau anak-anak ke sekolah dan sebagainya. Ini satu inovasi lah yang boleh membantu masyarakat dan komuniti ya. Itu jenis ketiga pendaratan, dia mendarat, dia ada gear, maksudnya dia ada macam dia punya kaki lah ataupun tidak ada langsung komunikasi drone, apa macam mana dia nak berkomunikasi dengan ground station. Kemudian apakah kegunaan drone tersebut lah. Tadi ini yang paling penting sekali. Dan ini semestinya bukan untuk kegunaan tentera ya, untuk kegunaan komersial lah. Komersial. Okey, bagaimana proses penghakiman dilaksanakan? Panel hakim yang terdiri daripada ahli ilmu das akan memilih 30 penyertaan daripada banyak penyertaan yang akan masuk nanti. Kita akan pilih, jadi 25 hari bulan kita akan tutup dan kita akan pilih dan kita akan tengok apa dari segi penyertaan tersebut, apa yang dia dah submit, PowerPoint, video dan poster ataupun prototipe yang telah dihantar. Jadi kita akan kaji, kita akan nilai, kita akan pilih, kita akan senarai pendekkan, kita akan cari selama 30 penyertaan saja, 30 tim. Jadi 30 tim ini kita akan buat satu bootcamp. Sebelum peringkat akhir kita akan buat satu bootcamp secara online dan kita akan buat kajian ni, kita akan bagi buat pitching dan kita akan senarai pendekkan lagi sehingga tinggal 10 kumpulan, 10 tim. Kemudian 10 tim ini yang akan mara ke peringkat akhir di arena serta kita akan beri jemputan dalam email yang saudara-saudara telah register. Kita akan maklumkan 10 orang pemenang ni. Jadi yang ini akan dijemput ke arena serta pada tarikh yang telah ditetapkan selama 2 hari ya. Itu saja slide saya. Sekali lagi inilah jika belum berdaftar, daftarlah di sini community.techlampage.my menjadi ahli Techlampage, community Techlampage dahulu sebelum anda boleh masuk menyertai pertandingan ini ya. Jadi masuk, jadikan ahli dulu, kemudian pergi ke submenu 3.3.b, ada drone, pertandingan drone di situ dan ada link kepada Google Form yang mana perlu diisi untuk menyertai pertandingan inilah. So itu saja daripada saya menjemput sekarang dua orang daripada MUDAS, Encik Muhammad Fuad bin Muhammad Isa dan juga Encik Muhammad Hairul Fadli bin Muhammad Hashim. Kedua-duanya adalah ahli MUDAS dan AJK MUDAS dan bergiat aktif lah bersama-sama pertubuhan kami untuk menyemarakkan penggunaan drone, aktiviti drone secara berhemah lah. Jadi tajuk webinar mereka adalah Peraturan dan Undang-Undang Pengoperasian Drone di Malaysia, Permit dan Insurans. Saya mempersilakan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Tuan-tuan dan puan, saudara-saudari, adik-adik, saya Muhammad Fuad bin Muhammad Isa bersama dengan Cik Hairul Fadli.
Pada hari ini kita akan berkongsi dengan tuan-tuan saudara-saudari berkenaan dengan peraturan dan undang-undang pengoperasian drone di Malaysia. Baik, kita akan cuba ringkaskanlah sebab mungkin, dan kongsian ini diharap dapat membantu adik-adik saudara-saudari dalam melengkapkan pengetahuan berkenaan dengan bagaimana drone ini boleh dioperasikanlah, adakah terlibat dengan sebarang undang-undang peraturan, perlukah ada lesen, perlukah ada permit dan sebagainya lah. Okey. Okey. Baik, saya mulakan dengan peraturan lah terlebih dahulu. Baik, di Malaysia ni sebenarnya kita sudah tentu terikat dengan undang-undang lah. Untuk drone ni memang kita terikat dengan peraturan tertentu. So, peraturan yang yang kita gazetkan ataupun pihak berkuasa gazetkan tu sebenarnya datang daripada peringkat international ataupun peringkat antarabangsa lagi sebenarnya. Melalui International Civil Aviation Authority, Authority Organization, ICAO, dan juga IASA, iaitu satu badan berkuasa di Eropah, benua Eropah, dan kita berlandaskan kepada IASA dan juga ICAO punya peraturan lah. So, peraturan yang digubal di Malaysia ni bersandarkan kepada peraturan-peraturan yang datang daripada dua agensi inilah. Okay. Okey, secara khususnya agensi di Malaysia ni yang terlibat secara langsung dengan pengoperasian drone, yang pertama adalah Civil Aviation Authority Malaysia ataupun CAM. Dahulunya dikenali sebagai Jabatan Penerbangan Awam, DCA ya. So sekarang dikenali sebagai CAM. Yang kedua JUPEM, Jabatan Ukur dan Pemetaan Malaysia. Dan seterusnya adalah Malaysian Communication and Multimedia MCMC, dan juga CJSO, okay, Chief Government Security Office. Baik, sini ini adalah empat agensi utamalah yang mana kalau kita nak terbangkan drone tu, kita perlu memohon kebenaran dan juga permit daripada pihak-pihak yang berkenaan ini ya. Baik. Okay, untuk CAM ni sebenarnya ada banyak peraturan lah di bawah kawalan pihak CAM. Pada dasarnya, peraturan yang ada di bawah CAM ni tetap termaktub di bawah peraturan-peraturan penerbangan awam 2016 ataupun MK 2016 di bawah kaedah 140 hingga 144. So, di dalam MK tu banyak. So, fokuskan kepada drone ni ialah daripada 140 hingga 144 saja. Kemudian untuk JUPEM, peraturan ataupun undang-undang berkeliling yang ada adalah di bawah Akta Rasmi 1972. Berkeliling AM bilangan 1 2007 dan seterusnya di bawah agensi MCMC adalah Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan yang seterusnya CJSO di bawah Akta Kawasan Larangan dan Tempat Larangan ataupun Akta 294. So semua akta ini sebenarnya bila kita mohon untuk permohonan penerbangan drone ni akan terlibatlah. Maknanya pihak-pihak agensi ni akan melihat keperluan sama ada kita nak menerbangkan drone tu bercanggah ke tidak dengan setiap peraturan-peraturan yang diwartakan ini ya. Baik, saya mulakan dengan CAM. CAM ditubuhkan pada Februari 2018 yang mana adalah badan berkanun ataupun agensi yang mengawal selia ruang udara kita di Malaysia ini ya. Jadi peranan utamanya untuk memastikan ruang udara Malaysia ini selamat. Okey, selamat untuk semua jenis penerbangan termasuk juga drone. Okey, jadi sebarang peraturan penerbangan daripada drone sehinggalah pesawat komersial perlu melalui, iaitu secara peraturannya itu mesti melalui CAM lah. Dan ini adalah khusus untuk penerbangan awam, bukan ketenteraan. Jadi untuk ketenteraan tu dia memang tidak termasuk ataupun tidak termaktub di bawah bidang kuasa CAM. Okey, apa yang saudara-saudari lihat di hadapan adalah ini adalah gambaran daripada flight radar 24. Inilah keadaan sebenar. Kalau kita buka flight radar 24 ni, inilah dia jumlah penerbangan yang ada di dunia sekarang, lebih kurang macam ni. So yang berwarna kuning tu adalah pesawat-pesawat yang sedang terbang di ruang udara sekarang seluruh dunia. Jadi tuan-tuan bayangkan kalau kita tidak ada sebarang peraturan, okay, tidak ada sebarang kaedah tata cara bagaimana nak mengawal semua pesawat-pesawat ini, maka akan berlakulah kemalangan dan sebagainya. Jadi kita perlu bersandarkan kepada satu standard, okay, yang mana setiap negara ada agensi yang mengawal selia. Okay.
Secara umumnya lah, secara umumnya kita fokuskan kepada drone ni. Kalau tuan-tuan tengok, drone ni kita haruslah beroperasi di dalam kawasan ataupun dalam ruang udara yang tidak lebih daripada 120 meter ataupun 400 kaki daripada paras muka bumi. Dan yang selebihnya itu adalah untuk pesawat-pesawat lainlah, seperti helikopter, pesawat ringan dan juga pesawat-pesawat komersial yang lain. Jadi untuk pengoperasian drone ni, kita dihadkan untuk 120 meter dan ke bawah. Tetapi sekiranya kita memerlukan untuk melakukan penerbangan atas daripada 120 meter ni, maka kita perlu memohon kebenaran khas daripada pihak CAM. Okay. Jadi semua drone ataupun UAV ataupun UAS yang sama ada berbentuk mati rota ataupun yang bersayap tetap, iaitu fixed wing, mesti melalui proses yang sama, memohon kebenaran, memohon permit penerbangan daripada pihak berkuasa penerbangan awam ataupun CAM. Baik, di ruang udara kita ni ada banyak kelas, banyak kelas, di antaranya kelas A, kelas B, kelas C, kelas D, E dan juga G lah. Jadi kita tak perlu, saya tak nak pergi fokus pada semua kelas, tapi secara ringkasnya penerbangan drone ni banyak berlaku di kawasan kelas G ataupun di kawasan ataupun ruang udara yang tidak dikawal, uncontrolled airspace, kelas G. So walaupun kita berada di dalam kawasan yang kuning tu, tidak kiralah bagaimana ataupun tidak kiralah setinggi mana sekalipun, bila kita nak menerbangkan drone kita, kita perlu memohon kebenaran dengan pihak berkuasa. Okey. Dan secara khususnya, ini adalah tempat-tempat yang sebenarnya tidak dibenarkan terbang. Tidak dibenarkan terbang langsung untuk drone. Kalau tuan-tuan perasan, ini adalah kawasan lapangan terbang. Lapangan terbang yang ada di seluruh Malaysia lah. Tak kira lah lapangan terbang tu kelas B ke ataupun kelas C ataupun kelas D sekalipun, memang tidak dibenarkan untuk sebarang jenis drone ataupun UAV beroperasi di sekitar kawasan lapangan terbang. Ini adalah memang tidak dibenarkan langsung, kecuali mendapat kelulusan khas. Okey, kalau tuan-tuan perasan, kalau sekiranya tuan-tuan memiliki drone jenis DJI, tuan-tuan boleh masuk ke website DJI Safe untuk semak lokasi-lokasi di manakah kawasan yang dibenarkan dan di manakah kawasan yang tidak dibenarkan. Secara umumnya, memang semua jenis lapangan terbang memang ada di dalam peta DJI, bahawasanya kita tidak dibenarkan terbang di sanalah. Sekiranya kita memerlukan tugas tertentu untuk melaksanakan penerbangan di kawasan lapangan terbang, kita perlu mendapatkan permit dan kita perlu memaklumkan kepada pihak DJI untuk dia membuka kebenaran daripada dari segi sistem kepada drone kita. Barulah kita boleh beroperasi di lapangan terbang. Okay. Ini contoh di KLIA, Subang Airport, Batuas dan juga di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. So dia ada kawasan-kawasan yang bertanda berwarna merah, berwarna biru dan juga kuning. So kawasan-kawasan ni adalah memang kalau kita cuba hampir ataupun paling tidak untuk kita cuba start ataupun kita cuba aktifkan kita punya drone pun, dia akan keluarkan warning untuk kita tidak benarkan, amaran kepada kita untuk tidak untuk terbangkan drone di kawasan ini. Okey, saya nak khususkan kepada peraturan yang ada 140. Okey, tidak ada seorang pun, tidak dibenarkan sesiapa pun sebenarnya untuk menerbangkan sistem kapal udara tanpa pemandu ataupun UAS. Dalam CM disebut sebagai UAS tanpa kebenaran, di dalam kawasan A, B, C dan G. Okey. Kemudian dalam lingkungan zone traffic aerodrome. Traffic aerodrome maksudnya adalah kawasan lapangan terbang beroperasi lah, ataupun di kawasan airport lah. Dan seterusnya pada ketinggian 400 kaki daripada aras bumi ataupun bersamaan dengan 120 meter daripada aras bumi. Dan kita tidak dibenarkan memasang ataupun membawa sebarang objek daripada drone-drone ini, ataupun kita nak menggugurkan apa-apa objek termasuk juga binatang daripada sistem UAS kita ataupun drone ni. Jadi tidak dibenarkan sama sekali untuk kita berbuat demikian. Ini di bawah peraturan 140. Di bawah peraturan 141, sebarang penerbangan UAS untuk kerja-kerja keudaraan. Maksud kerja-kerja keudaraan tu ialah kerja-kerja komersial yang biasanya, contohlah yang biasa kita lihat
adalah kerja-kerja untuk pengambilan gambar pemetaan, untuk membuat pemeriksaan bangunan, untuk pengoperasian pertanian dan sebagainya lah. Itu dianggap sebagai kerja-kerja keudaraan. Jadi setiap kerja keudaraan perlu mendapat kebenaran daripada Ketua Pegawai Eksekutif CAM juga. Okay. Untuk kategori kapal udara kecil tanpa pemandu ataupun SUA, setiap orang ataupun setiap pengendali drone yang mengendalikan drone yang kecil, ya, drone yang kecil ini, yang mana biasanya digunakan oleh hobis, ya, hobis ataupun mereka yang berkecimpung dalam bidang drone secara hobi, dia perlu memastikan penerbangan yang dia lakukan itu selamat dengan sentiasa berada dalam keadaan visual line of sight ataupun perhubungan visual secara langsung, VLOS, visual line of sight. Okay, dia tidak boleh menerbangkan drone itu lebih ataupun keluar daripada kawasan penglihatan dia. Sebagai contoh, sekiranya dia nak terbangkan drone itu di belakang bangunan, di balik pokok dan sebagainya, itu tidak dibenarkan. Dia sentiasa mesti melihat di manakah drone-nya berada dan mengawalnya dengan baik. Jadi itu adalah termaktub di bawah peraturan 142. Okay, untuk peraturan 143 pula, untuk kapal-kapal kecil ataupun kapal udara pengawasan kecil ini ataupun SUSA, dalam apa-apa keadaan sekalipun tidak dibenarkan untuk melintasi mana-mana kawasan yang ditentukan. Kawasan yang ditentukan ni maksudnya dah digazetkan di dalam apa-apa undang-undang, apa-apa peraturan. Dan seterusnya, di dalam lingkungan 150 meter daripada kawasan yang telah kita tetapkan tadilah. Kalau kita ada objek yang kita nak ambil gambar, kita tidak boleh dekat kurang daripada 150 meter. Seterusnya, kita tidak boleh melintasi mana-mana perhimpunan terbuka yang dihadiri oleh lebih daripada 1,000 orang. Sebagai contoh, kalau kita ada Parakan Kemerdekaan sebagai contohnya lah baru-baru ni kan. So, memang kita tidak dibenarkan mengoperasikan drone kita melintasi parakan tersebut. Kita mesti berada jauh daripada kawasan tersebut. Maknanya kalau kita cross daripada atas 1,000 orang tu dianggap sebagai satu kesalahan. Dan kalau kita nak ambil gambar dengan kebenaran sekalipun, kita tidak boleh berada kurang daripada 150 meter. Maknanya jarak kita dengan crowd tadi mesti paling tidak 150 meter lah. Okay, selain daripada itu, untuk bangunan dan sebagainya, bangunan kenderaan, kapal, kita mesti berada paling kurang ialah 50 meter. Okay, daripada mana-mana bangunan ataupun orang. Dan yang terakhir adalah bila kita nak melakukan pelepasan ataupun take off dan juga pendaratan, masa kita nak landing, kita mesti berada sekurang-kurangnya 30 meter daripada drone tersebut. Itu jarak yang selamat lah dalam mengikut peraturan 143 ini. Okay. Maksud yang di kawasan yang ditentukan tadi ialah kawasan kediaman, okay, perdagangan ataupun kawasan perdagangan, pendustrian dan juga rekreasi. Maksudnya perumahan antara kawasan yang memang dilarang lah kalau kita nak terbangkan drone dalam kawasan perumahan kita. Kita tidak boleh sewenang-wenangnya terbang, dan juga di kawasan kilang sebagai contoh, dan pelabuhan dan sebagainya, itu tak dibenarkan. Termasuk juga kawasan rekreasi. Rekreasi ni memang ramai orang suka terbang lah. Contohnya di kawasan tepi pantai. Di pantai tu cantik, tepi tasik. Itu semua ramai orang. Di situ kita tak boleh nak terbangkan drone tanpa kebenaran. Sebab itu akan melibatkan isu-isu keselamatan kepada orang yang ketiga ataupun pihak ketiga. Baik. Sekiranya kita nak mengoperasikan drone yang melebihi daripada 20 kg beratnya tanpa bahan api, ya. Okay. Kategori 20 kg tanpa bahan api ni maksudnya kosong, tak ada bahan api, beratnya dah 20 kg. Kita mesti mendapat kebenaran dahulu daripada Ketua Pegawai Eksekutif CAM. Semua ini tertakluk di dalam Aeronautical Information Circular 2008, AIC 2008. So ini pun tidak boleh. Kalau sekiranya kita nak mengoperasikan drone yang besar sebagai contohnya, kita perlu memiliki lesen-lesen khas lah. Sebagai contohnya PPL, Private Pilot License dan sebagainya. Okey, seperti yang saya sebutkan tadi, kita perlu mendapat kebenaran ataupun kapal tersebut juga harus mendapat kelulusan. Okey, kapal yang lebih daripada 20 kilo ni perlu mendapat kelulusan khas daripada pihak CAM. Maksudnya CAM perlu membuat penguditan terhadap kapal itu sendiri. Memastikan kapal itu selamat diterbangkan,
tidak ada risiko yang tinggi sekiranya diterbangkan oleh pilot. Dan operator pengendali itu mesti memiliki mendapat sijil airworthiness daripada CAM ataupun permit to fly, PTF. Dan kelayakan operator pengendali mesti memiliki private pilot license seperti yang saya sebutkan tadi lah, PPL lah. Private pilot license adalah minimum diperlukan untuk mengoperasikan drone yang beratnya lebih daripada 20 kg. Baik, itu adalah peraturan-peraturan di bawah bidang kuasa CAM. Seterusnya adalah peraturan-peraturan yang ada di bawah pihak berkuasa seterusnya, iaitu JUPEM. Okey, antaranya ialah Akta Rahsia Rasmi 1972. Kemudian yang kedua, Perkiraan AM Bilangan 1/2007. Ketiga, Arahan Keselamatan 1985. Dan yang keempat, Perkeliling dan Surat Perkeliling Ketua Pengarah Ukur dan Pemataan. So di bawah JUPEM ni banyak peraturan yang telah diwartakan yang mana kita tidak boleh sama sekali melanggarnya. Okey, ini banyak keperluan yang perlu kita patuhi terlebih dahulu sekiranya kita ingin memohon. Okey, kenapakah kita perlu mendapat kebenaran daripada pihak JUPEM ni? Okey, kalau kita tengok setengah orang macam kenapa Jabatan UKO pun sibuk nak perlukan permit dan sebagainya. Kita perlu sedar bahawa JUPEM ni adalah satu jabatan yang di bawah yang mana kuasanya diberi oleh pihak kerajaan untuk mengawasi dia kawasan-kawasan penting, kawasan-kawasan sasaran penting negara. Kita tidak boleh sewenang-wenangnya mengambil gambar daripada udara tanpa kebenaran. Ini yang ramai tidak tahu. Sebagai contohnya, kita terbangkan drone kita di kawasan perumahan kita, ada di sebelahnya tu ada kem tentera sebagai contoh, ada balai polis sebagai contoh. Kita nak mengambil gambar kem tentera tersebut, memang tak boleh dibenarkan. Ataupun kalau bukan kem tentera sekalipun, ada kilang yang agak sensitif, kita tak boleh ambil gambar. So ini adalah senarai-senarai yang di antaranya lah yang saya senaraikan. Kawasan-kawasan penting yang mana kita tidak boleh sama sekali mengambil gambar ataupun video, iaitu depo simpanan peluru, bahan letupan senjata pasukan keselamatan, kilang-kilang kelengkapan tentera, instalasi pasukan keselamatan, instalasi tempat simpanan minyak bawah tanah, terminal-terminal import milik kerajaan ataupun pelabuhan-pelabuhan, dan juga semua perbadanan penyelidikan R&D, tempat-tempat yang menjalankan R&D yang mana dianggap sebagai mustahak kepada pertahanan dan keselamatan negara. So, semua lokasi-lokasi ini adalah diharamkan sama sekali untuk tuan-tuan terbangkan drone dan mengambil gambar. Ada lagi, banyak lagi antaranya kawasan industri yang penting kepada industri pertahanan. Okey, kalau tuan-tuan tahu di mana kilang membuat peluru sebagai contoh, kilang membuat peralatan ketenteraan, membuat kenderaan tentera. So, ini semua kawasan-kawasan yang kita tak dibenarkan terbang dan mengambil gambar. Kemudian semua kawasan ataupun instalasi ataupun bangunan-bangunan pasukan keselamatan selain daripada yang tadi saya sebutkan. Kemudian lapangan terbang pasukan keselamatan, okay. Pemancar, stesen pemancar, stesen pengulang tanpa wire, stesen penghubungan telegraf tanpa wire, stesen pengulang, terminal kawat, telco towers termasuk juga dalam kawasan ni, depo simpanan minyak kerajaan. Okay, depo simpanan, kalau kita tengok ada tangki-tangki minyak yang besar tu, itu semua kawasan yang tak boleh hampir. Ibu pejabat kawasan darurat, termasuk juga ibu pejabat kawasan ketenteraan dan polis, jeti minyak kecemasan kerajaan, loji penapis takungan air. Okay, loji penapis minyak sebagai contohnya di Kertih ada, di Melaka ada. Itu semua kawasan yang kita tak boleh sembarangan terbang dan ambil gambar. Takungan air seperti mana empangan hidroelektrik, itu adalah kawasan yang sangat-sangat sensitif untuk kita terbang dan ambil gambar, tak boleh sama sekali. Stesen jana kuasa elektrik, stesen perhubungan satelit bumi. So ini semua kawasan yang sebenarnya penting ataupun kita panggil sebagai sasaran penting. Sekiranya berlaku peperangan, biasanya ini adalah kawasan-kawasan yang menjadi target pihak musuh untuk menyerang lah. Okay, dalam kalau kita tengok sejarah pun, kebanyakan peperangan apabila bermulanya berlakunya peperangan, ini adalah kawasan-kawasan penting yang akan disasarkan terlebih dahulu. Jadi kita tak boleh mendedahkan lokasi-lokasi ataupun gambar struktur-struktur kawasan-kawasan ini di dalam media sosial dan sebagainya, sebab ini akan orang kata pun terbocor kepada pihak musuh dan itulah sebab kenapa kita tak dibenarkan. Okay. Alright, kalaupun kita perlu untuk terbang dan mengambil gambar atas urusan kerja-kerja keudaraan seperti yang saya sebutkan tadi, kita
boleh terbang, tapi kita perlu mendapat kebenaran lah. Okey, bagaimanakah untuk kita nak dapatkan kebenaran ataupun permit penerbangan ni? Yang pertama sekali, kita perlu dapatkan kebenaran daripada pihak berkuasa di tempat tersebut ataupun owner dia. Siapakah pemilik kawasan tersebut? Sebagai contoh, kita nak ambil gambar kilang. Jadi kita perlukan dapat surat daripada pemilik kilang tersebut. Kemudian kita perlu mendapatkan surat arahan ataupun surat menjalankan kerja tadi daripada pihak kilang yang mengatakan kita ni diupah, dibayar untuk melaksanakan tugas-tugas pengambilan gambar udara. Dan seterusnya, bila kita dah dapat kebenaran daripada pihak pemilik, kita perlu mendapatkan kebenaran daripada pihak-pihak berkuasa tempatan. Sebagai contoh, majlis, pihak majlis daerah, majlis perbandaran dan sebagainya. Setelah itu, barulah kita hantar permohonan kepada pihak JUPEM, yang mana kita perlu download, kita perlu isi secara online dan menguploadkan semua, memuat naik semua dokumen-dokumen tadi ke dalam sistem. Dan setelah diluluskan oleh pihak JUPEM, yang mana JUPEM akan tengok dahulu tempatnya adakah begitu sensitif ataupun tidak. Dia akan semak background kita, latar belakang kita sebagai pilot, siapakah pilot, apakah kelayakan pilot tadi, dan dia akan hantar permohonan kita tadi ditapis oleh pihak polis. Polis akan semak semula latar belakang pengendali ni. Adakah kita pengendali ni memiliki rekod jenayah lampau sebagai contohnya. Sekiranya ada, mungkin kita tidak dibenarkan terbang. Okey, sekiranya kita bersih, tidak ada masalah, barulah diluluskan dan barulah kita buat permohonan dengan pihak CM. Sekali lagi, CM akan minta semua dokumen ini dan kita perlu hantar bersama dengan orang lah. Okey, dan keseluruhan proses untuk permohonan permit sehinggalah mendapat permit daripada CM ni mengambil masa lebih kurang, paling cepat pun 1 bulan lah. 1 bulan hingga 2 bulan lah. Okey, untuk JUPEM ni kita boleh buat permohonan melalui ebis.jupem.gov.my, yang mana charge-nya RM50 untuk 1 hari. Sekiranya kita punya proses ataupun kita punya kerja-kerja keudaraan tu mengambil masa banyak hari, contoh 3 hari, maka RM50 daraplah 3 hari, RM150. Ha, begitulah. Walau bagaimanapun, kita perlu mohon dahulu. Perlu mohon dahulu, memuat naik semua dokumen yang diperlukan, lepas tu sekiranya lulus, barulah kita bayar. Okey, barulah kita bayar berdasarkan kelulusan. Dan setelah kita mendapat kelulusan daripada JUPEM, barulah kita hantar borang untuk CIM pula. So kita boleh download borang CIM ni daripada alamat yang tertera di hadapan tadi, dan perlu membayar RM250 untuk satu permohonan, untuk satu permohonan, untuk satu aircraft. Jadi kalau untuk CIM ni, dia akan minta dokumen-dokumen tambahan yang lain lah, banyak lagi lah yang perlu kita buat. Nanti Cik Hairul akan tunjukkan ataupun akan terangkan lah proses-proses ataupun apakah dokumen yang biasanya perlu kita hantar bersama dalam permohonan ke CM. Baik, sebab itu kita di MUDAS ni, kita disebabkan dengan peraturan yang kalau tuan-tuan tengok tadi tu banyak sangat lah, memang banyak. Sebab tu ada setengah-setengah pengendali drone ni dirasakan kerja-kerja ataupun aktiviti pengoperasian drone dia tu tidak memerlukan permit sebenarnya. Jadi kita pun faham kadang-kadang, ataupun pihak berkuasa pun faham. Okay, kalau setakat kita nak terbang rendah 10 meter, 20 meter sebagai contoh lah. Mungkin kita tak, dan terbang tu mungkin 5 minit, 10 minit sahaja untuk nak ambil gambar bumbung kita sekejap, contoh lah. Mungkin kita tak perlukan ambil permit sebagai contoh. Kita tak nak ambil permit. Apa pun, walau bagaimanapun, kalau segi undang-undang, wajib kena ambil lah. Tapi kalau kita rasakan kita boleh kawal keadaan drone tersebut dengan selamat, kita kena sentiasa ingat bahawasanya kita kena fly secara, orang kata apa, bertanggungjawab dan selamat lah. Jadi kita sentiasa melaksanakan kempen. Di pihak MUDAS ni, kita selalu berkempen kepada masyarakat menggunakan tagline kita, Fly Responsibly in Malaysia. Okay. Dan di harapan ni adalah kawasan-kawasan yang secara diringkaskan dalam bentuk infografik lah, kawasan ataupun peraturan mana yang kita boleh terbang. Okay, sebagai contoh, kita tak boleh terbang lebih daripada 400 kaki atau 200 meter. Sentiasa kekalkan LOS, line of sight, jarak daripada airport dan sebagainya. So banyak kita sentiasa di MUDAS ni membuat promosi dan kempen kepada masyarakat, terutama sekali pengendali drone yang kecil-kecil lah, hobis ni, supaya tidak melanggar sebarang peraturan.
Sebabnya sekiranya kita mengambil langkah yang tidak sewajarnya dengan menerbangkan drone tanpa rasa tanggungjawab, ia akan mengakibatkan kecelakaan, kemalangan yang dan seterusnya akan merosakkan industri drone itu sendirilah. Dan akhirnya nanti pihak-pihak lain ataupun pengendali drone yang lain yang mencari makan contohnya, membuat bisnes dalam bidang ini, menjadi lebih susah untuk melakukan kerja-kerja mereka lah. Jadi kita sentiasa perlu beringatlah sekiranya kita ingin menerbangkan drone kita. Baik, saya serahkan seterusnya kepada Cik Hairul untuk berkongsi dengan tuan-tuan berkenaan dengan proses dan sebagainya lah. Silakan Cik Hairul. Okey, terima kasih Encik Muad. Nama saya Hairul, Hairul Fadli, dan saya adalah ADK MUDAS. Pada hari ini saya ingin menerangkan atau memberi sedikit taklimat berkenaan dengan permit dan insurance drone. Baik, untuk permohonan permit penerbangan, so dalam permohonan permit ni ada empat perkara yang perlu diikuti, iaitu first kita kena buat dia punya risk assessment ataupun penilaian risiko. Dan kemudian yang kedua, perancangan operasi penerbangan atau flight planning. Yang ketiga, pensijilan daripada SIRIM. Dan yang keempat adalah kelulusan daripada lain-lain agensi lah. Okay, untuk penilaian risiko, terdapat beberapa perkara yang boleh menyebabkan kemalangan berlaku semasa terbang penerbangan drone. So, ancaman-ancaman, antara ancaman yang ada, nombor satu iaitu kegagalan sistem pacuan, kegagalan sistem perintah dan kawalan drone itu sendiri, kegagalan integriti struktur, kegagalan sistem electrical, pelanggaran di udara. Pelanggaran di udara ni termasuklah kalau kita berlanggar dengan burung. Okay? Burung yang dimaksudkan adalah burung helang lah. Dan hilang kawalan disebabkan oleh kekuatan angin atau kehilangan isyarat GPS. Dan berlaku kebakaran semasa penerbangan dan lain-lain. Itu antara risk assessment atau penilaian risiko daripada ancaman-ancaman yang telah disebutkan. Okey, dalam penerbangan drone terdapat tiga fasa utama, iaitu pre-flight, flight operation dan post-flight. So dalam setiap fasa ni terdapat sub fasa ataupun dia punya perkara-perkara yang terdapat di bawah fasa-fasa penerbangan drone ni. So contohnya untuk pre-flight, okey, dia ada, kita kena buat setiap risk assessment ni di dalam setiap fasa, iaitu semasa pre-flight, semasa take off, semasa mid-flight, approach to landing and landing procedure dan post-flight. Setiap fasa ni terdapat risiko-risiko yang tersendiri. Jadinya kita kena nilaikan risiko di setiap fasa ni. Okey, untuk flight operation planning, terdapat empat jenis determination of activity area lah. So kita kena kenal pasti dekat tempat yang kita nak terbang tu kat mana kita perlu terbangkan drone ni atau zone penerbangan drone ni. So kalau tengok dalam slide ni, terdapat empat jenis warna untuk flight operation planning. So untuk warna hijau iaitu activity zone. Warna hijau adalah untuk activity zone, warna kuning adalah untuk geofencing zone, warna merah adalah untuk risk zone dan warna biru adalah untuk boundary zone. Okey, kesinambungan daripada zone-zone ni, tuan-tuan ataupun adik-adik, untuk permohonan permit, flight operation planning ini perlulah disertakan dengan Google Map Earth beserta folder yang folder structure. Maksudnya kena letak kalau tengok di belah kiri skrin, terdapat folder LCC. Bermaksud LCC adalah bangunan di tengah-tengah boundary tu ataupun area tu. So dalam LCC tu terdapat GZ bermaksud geofencing zone. Lepas tu YZ adalah
YZ, RZ dan juga BZ. So setiap folder ni terdapat ada ICC, ada takeoff RTH, ada zone yang perlu kita warnakan sama ada hijau, kuning, merah atau biru. Kemudian dia punya 4 koordinat di setiap penjuru. Seperti yang terdapat di dalam slide ni, zone tu kita kena plotkan secara peta dan kita kena kemukakan setiap koordinat untuk setiap zone ni kepada CAM. Bermaksud sekarang kita ada 4 determination of activity area. So 4 determination kali juga dengan 4 koordinat. So kita ada lebih kurang 16 koordinat lah yang kita kena sediakan dan kita kena bagi pada jabatan hukum untuk permohonan permit. Okay, so kalau tengok dalam jadual ni, kalau ikut zone 1, 2, 3 dan 4, so setiap zone aktiviti dia, hijau untuk aktiviti, kuning untuk geofencing, merah untuk risiko dan juga sempadan untuk biru. Dan diletakkan setiap koordinat di dalam jadual ni. Inilah yang perlu disubmit kepada CAM, kepada JUPEM dan CAM. Baik, next. Okay, untuk SIRIM dan MCMC certification, so dalam pensijilan SIRIM, sijil pematuhan atau COC dan kelulusan khas SA yang perlu ada dalam sijil, nombor satu adalah nombor siri unmanned aerial atau UA. B, nombor siri self-leveling sticker. C, nombor siri sijil COC atau sijil pematuhan. Atau D, nombor siri sijil SA, keperluan khas. Okay, so perkara ni perlu ada di dalam pensijilan SIRIM sebelum diserahkan kepada jabatan hukum. Untuk MCMC pula, dia berkaitan dengan frekuensi. So ia dikawal oleh MCMC atau SKMM lah. Dan MCMC class and apparatus assignment yang dibenarkan di khususnya di Malaysia ni, A adalah frekuensi 433 MHz, yang kedua adalah 2.4 GHz dan yang ketiga adalah 5.8 GHz. Manakala untuk apparatus assignment pula dibenarkan dengan menggunakan frekuensi 5 GHz. So ini adalah empat jenis frekuensi yang tuan-tuan perlu tahu untuk pengoperasian drone di Malaysia. Okey, untuk kelulusan lain-lain agensi, terutamanya di Sabah dan Sarawak, perlu mendapatkan surat kelulusan pengemaran udara daripada Jabatan Ketua Menteri. Sama ada Ketua Menteri Sabah ataupun Ketua Menteri Sarawak. Dan yang kedua, Jabatan Tanah dan Ukur Sabah, iaitu perlu ada permit kebenaran bagi tujuan penggambaran lah. Seperti yang tertera, contoh surat seperti yang tertera di slide. Ini di Sabah dan Sarawak. Okey, pihak berkuasa dan penerbangan Malaysia 2016, MK 2016 menyatakan akan dikenakan tindakan penalti kepada sebanyak RM50,000 kepada individu, tidak kurang daripada RM50,000 kepada person as an individual ataupun perseorangan, orang perseorangan, dan terms not exceeding 3 years of penjara ataupun kedua-duanya sekali. Dan yang kedua, kepada person yang mewakili body corporate ataupun company corporate, dendanya adalah tidak kurang daripada RM100,000. Okay, so untuk maklumat lanjut boleh lewati website CAM di caam.gov.my. Okay, baik. Drone untuk insurans untuk drone. Okay, pernah tak tuan-tuan mengalami keadaan di mana drone crash secara tiba-tiba ke ataupun malfunction dekat udara dan tiba-tiba dia crash? Okay, so insurans ni tujuan dia adalah untuk membantu kita dalam penerbangan drone lah. Maksudnya kalau drone tu crash, kalau cukup kriteria, boleh claim lah sekiranya berlaku apa-apa kemalangan. Okay, so
Bila berlaku drone crash, lalunya kita akan stres lah. Stres sebabkan drone rosak ataupun pecah ataupun dah tak boleh nak buat job. Lepas tu financial impact kewangan kepada kita. Kita tak boleh nak completekan ataupun siapkan kerja-kerja yang telah diberi. Dan kehilangan potential business lah apabila berlakunya kemalangan ataupun crash drone ni. Baik. Ini adalah contoh di mana seorang kanak-kanak telah pun ditimpa kemalangan dengan drone. Maksudnya drone ni tengah terbang. Peristiwa ni berlaku di Kedah beberapa tahun yang lalu. So adik ni dia berada di atas motor, kemudian tiba-tiba drone yang terbang tu hilang kawalan, lalu kipasnya telah menghentam dahi kanak-kanak ni, dan luckily ataupun nasib baik tak kena kat mata dia ya, tapi agak teruk jugalah. So insurance ni boleh membantu. Okay, ini cerita budak yang terlibat dengan kemalangan drone ni. So ceritanya during the incident, my son Muhammad Ahmad Izzuddin was riding pillion on a motorcycle with a 19-year-old cousin. Kemudian they were heading to a nearby market when the remote control plane hit his head. He said it was earlier reported that Muhammad Ahmad was hit by a remote control helicopter. However, his father confirmed that it was actually a plane. Okay. Muhammad Zamri added that his son suffered internal bleeding as a result of the incident and that surgery to repair the boy's cracked skull took 6 hours. So, bapa dia pun, I will take the case to the court for carelessness, he said. So, maknanya sekarang ni, memang bukan remote control helikopter yang langgar ataupun drone. Dia berbentuk kapal terbang, tapi kita boleh consider dia kenderaan yang terbang lah. Salah satunya adalah drone yang kita nak, yang kita bawa sekarang ni lah pada hari ni. Baik. So jadinya bapa dia cakap nak buat operation kat tulang ataupun tengkorak kepala anak dia ni mengambil masa 6 jam lah. So bapa dia bercadang untuk bawa kes ni ke mahkamah. Okay. Jadinya dengan ada drone ni, so insurans drone ni dia boleh cover dua jenis ataupun dua coverage lah dia boleh cover. First is liability insurance, iaitu liability ni lebih kepada barang-barang yang telah dilanggar ataupun yang menyebabkan kemalangan disebabkan oleh drone ni. So ia adalah untuk per annum ataupun kita boleh buat secara short term. Dia protect you if you are found liable for someone else injury or property damage, dan include third party legal liability, permits liability, fire legal liability, independent contractor liability and personal injury. So kalau ada insurans, adik tadi tu boleh claim insurans dengan company yang telah diinsuredkan untuk drone tersebut as a liability insurance lah. So liability insurance ni dia tak cover barang, dia tak cover drone tu sendiri. So dia hanya cover orang ataupun property ataupun barang yang dilanggar oleh drone tu. Okay. Yang kedua, hal insurance. So ini yang dia akan cover drone kita lah, drone yang tuan-tuan bawa tu sekiranya berlaku kemalangan lah. So it cover loss or physical damage to your drone, payload, mounted sensor or equipment, accessories and spare parts. Fire and really such as lightning, theft by forcible entry or exit from premises, and accidental damage. So ini antara perkara-perkara yang tuan-tuan boleh dapat coverage daripada insurans tu sekiranya drone ini di cover menggunakan package hull insurance. Okay, fly with no risk, all risk drone insurance. Hal ni juga adalah untuk all risk drone insurance. What you can claim is repair cost, total loss replacement and theft, kecurian. So term and condition apply lah untuk theft ni. So kriteria dia akan ditentukan oleh syarikat insurans itu sendiri. Okay.
Alright, so get your drone insurance coverage now. Start flying today with a peace of mind. So boleh layari link yang tertera iaitu www.droneinsurance.store untuk penerangan lebih lanjut berkenaan dengan drone insurance. Baik, drone insurance requirement by authority CAM. So dalam perkara ni, CAM perlu mendapatkan covenant ataupun certificate daripada insurance apabila drone tu telah diinsuredkan, beserta pilot yang menerbangkan drone tu perlulah diiktiraf ataupun it is a certified pilot untuk insurance yang required by authority ni, terutamanya CAM lah. So ini untuk special US project. Okay. A confirmation that an appropriate insurance cover will be in place that at the start of the US operation. So sebelum memulakan apa-apa project, special project, company ataupun personnel ataupun pilot perlu menyediakan segala dokumen yang diperlukan, termasuklah appropriate insurance cover, dan perlu diserahkan kepada CAM. Baik, untuk pertandingan cabaran Universiti Drone dan seterusnya, saya serahkan kembali kepada Encik Matno untuk kita memberikan sedikit taklimat berkenaan pertandingan cabaran Universiti Drone. Terima kasih Encik Mat dan Encik Hairul dengan apa nama ceramah yang telah diberikan tadi. So kepada adik-adik, belia-belia dan belia-belia sekalian, saya ingin menyerulah supaya anda menyahut sebuah seruan ini untuk bertandinglah dalam inovasi Tech Olympic ini. Jadi jika masih tidak memahami syarat-syaratnya ataupun ingin mengulangi lagi ceramah-ceramah itulah kita jalankan selama 4 ceramah setakat ini. Jadi adik-adik para belia sekalian bolehlah masuk ke dalam komuniti Tech Olympic, daftar sebagai ahli dahulu. Kemudian pergi ke submenu drone challenge, dari situ akan kita telah pun menyimpan semua kita merekodlah semua ceramah-ceramah yang telah kita laksanakan di situ, jadi boleh mengulangi lagi lah ceramah daripada taklimat yang pertama sehingga ke hari ini lah, jadi yang keempat lah. Jadi kita akan ada lagi satu lagi webinar pada hari hari Khamis minggu depan pada 13 hari bulan Oktober, yang akan diberikan oleh Encik Farhanuddin bin Abdul Razak, iaitu salah seorang ahli muda aktif dalam bidang RC dan drone. Jadi ini lebih kepada untuk sukan lah, pengenalan sukan drone. Jadi para belia sekalian, saya ingin maklumkan bahawa segala apa yang kita terangkan dalam webinar-webinar setakat ini semuanya adalah maklumat-maklumat yang berkaitan dengan penggunaan drone dan teknologi drone. Jadi ada sebahagian daripada maklumat-maklumat ini yang akan kita di dalam pitching nanti, kita ini soalan-soalan yang kita akan kutip daripada sini lah. Jadi diharapkan para belia sekalian diadakan dapat apa menuruti lah semua termuan ini dengan baik sehingga habis. Jadi topik-topik yang telah diberikan semua itu bersangkutan dengan teknologi dan juga tentang undang-undang dan sebagainya lah. Jadi saya dengan ini mengucapkanlah selamat mencuba bertanding, dan semoga setiap pasukan bersungguh-sungguh untuk mencipta idea baru kreatif untuk menyahut dengan inilah. Jadi dengan itu saya sudahi dengan salam selamat petanglah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.